Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Pengeluaran KWSP. Maaf, carilah kaedah lain, kata Ahmad Maslan. Timbalan Menteri Kewangan Ahmad Maslan memberi bayangan bahawa kerajaan tidak akan membenarkan satu lagi pusingan pengeluaran wang kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Katanya ini selepas data median simpanan dikeluarkan oleh KWSP menunjukkan baki simpanan ahli bahawa 55 tahun telah menurun pada Disember 2022 berbanding April 2020. Data penting untuk makluman semua, median baki tinggal RM3,302, yaitu Bumi Putra lain-lain, dan RM5,529 Melayu. Jika ingin popular, lulus keluarkan semua. Namun ini kerajaan perpaduan yang bertanggung jawab untuk masa depan rakyat. Sudah 4 kali dibenarkan. Jumlah RM145 bilion. Maaf, maka carilah kaedah lain, katanya. Ahli Parlimen Pontian itu berkata demikian menurut siapan di Twitter ketika membalas gesaan agar kerajaan mempertimbangkan pengeluaran khas KWSP bagi kali terakhir. Terdahulu Ahmad Maslan turut berkongsi data median simpanan pencarum KWSP bawah 55 tahun berdasarkan kaum. Data itu menunjukkan median simpanan pencarum daripada kalangan Melayu pada April 2020 ialah RM16,938. Angka itu berkurang kepada RM5,529 pada Disember 2022. Ini bersamaan dengan penurunan sebanyak RM11,409 sekaligus merupakan penurunan paling ketara. Sebelum ini kerajaan memperkenalkan fasiliti sokongan akaun 2 FSA 2 yang dilaksanakan dalam dua fasa bermula 7 April bagi fasa 1 dan ahli yang memenuhi kriteria kelayakan boleh memohon melalui bank yang mengambil bahagian yaitu MBSB Bank dan Bank Simpanan Nasional. Ahli yang layak berumur 40 tahun ke atas boleh memohon semasa fasa 1 tertakluk kepada kesediaan bank yang mengambil bahagian, manakala tarik mula fasa 2 untuk ahli di bawah umur 40 tahun akan diumumkan dalam masa terdekat, katanya. Dengan kemudahan berkenaan, semua ahli KWSP warga negara Malaysia di bawah umur 55 tahun boleh membuat notis awal untuk pengeluaran umur 50 tahun atau 55 tahun dengan syarat mempunyai jumlah minimum RM3,000 dalam akaun 2 KWSP. Jumlah pembiayaan maksimum telah ditetapkan pada RM50,000 tertakluk kepada baki akaun 2 KWSP dengan tempoh pembayaran balik sehingga 10 tahun.